Don't overthink things, baby, 'cause I know that you do. You've been a stranger lately. Oke, assalamualaikum dan selamat petang. Sekarang saya berada di salah satu kawasan tanah beresit yang terdapat di Politeknik Sandakan Sabah. Sekarang saya akan menerangkan tentang kefahaman Anda tentang keasidan tanah. Keasidan tanah adalah salah satu faktor penting yang dapat mempengaruhi sesuatu tumbuhan yang ditanam, terutama tumbuhan makanan. Keasidan tanah yang terlalu tinggi atau terlalu rendah akan menyebabkan tumbuhan itu mengalami masalah semasa proses pembesaran ataupun untuk jangka masa hayatnya. Ini disebabkan oleh nutrien tersebut yang tidak terikat pada tanah diakibatkan oleh tanah beresid, dan ianya tidak dapat diambil oleh akar ataupun diserap naik untuk dihantar ke organ-organ tertentu di dalam tumbuhan. Lazimnya apa yang sering disorkan untuk meningkatkan kesuburan tanah ialah perlu dibuat pengapuran. Tanah yang sangat masam perlu dijalankan pengapuran ataupun liming untuk mengurangkan kemasaman tersebut mengikut kadar yang disorkan artikel. Oke, saya akan menunjukkan di sini beberapa contoh tanah-tanah beresid di Polisandakan Sabah. Kasih singkat banget. Oke. Pengetahuan ramai petani serta ejen-ejen pengembangan terhadap kaedah mengenal pasti keaksidan tanah menggunakan peralatan yang betul dan pengiraan yang tepat pengapuran sangat kritikal. Oke. Cara merawat tanah beresid. Pertama, cara merawat tanah beresid sebenarnya tidak begitu sukar sekiranya Anda tahu jalan untuk menyelesaikannya. Hanya perlu menggunakan sejenis bahan mineral yang dipanggil dolomite. Kedua, merawat tanah yang beresid ini bukan satu isu kecil. Yang kecil sebenarnya karena rata-rata tanah yang terdapat di sekeliling kita. Nama saya Muhammad Daniel bin Burhan. Saya ingin menerangkan 8 langkah merawat tanah beresid. Pertama, korek lubang di kawasan yang ingin ditanam anak pokok seluas mengikut kesesuaian. Kedua, taburkan dolomite atau kapur pertanian. Ketiga, gaulkan dolomite ke dalam lubang tanah. Keempat, tabur dolomite pada ruangan atas lubang. Kelima, biarkan lubang terdedah selama 7 hingga 10 hari sebelum ditanam sebarang jenis anak pokok. Yang keenam, proses penanaman bermula selepas hari ke-10 lubang didedahkan. Yang ketujuh, tutup lubang dengan tanah, jadikan sedikit busut di pangkal, kemudian taburkan lagi dolomite pada sebelah atas busut tersebut bagi mengelakkan masalah babi yang suka menyodol kawasan akar pokok. Yang terakhir, siramkan air pada pokok sekurang-kurangnya 2 kali sehari. Alright. Tanah asid sulfat juga disebut tanah masam adalah tanah yang dapat difahami mempunyai pH di bawah 6. Antara ciri fizikal yang mudah untuk mengenali tanah asid sulfat ini ialah kehadiran mineral jarosite yang menyebabkan tanah berwarna kekuningan dan daun menjadi kering bagi tanaman padi. Okey, seperti yang boleh dilihat, ini adalah contoh tanah beresid. Mana kita boleh lihat tanah ini berwarna kuning-kuning keemasan coklat, dan tanah ini tidak sesuai untuk dibuat penanaman karena struktur tanah yang sangat kering dan tidak sesuai untuk buat penanaman. Okey. Nama saya Joinel Junior Mandirondo, dan pada hari ini
saya akan menceritakan kesan tentang keburukan tanah asid. Oke. Tanah yang berasid akan meruntun pertumbuhan akar dan pokok. Ini menyebabkan mengurangkan penyerapan nutrien pokok dan mengurangkan aktiviti biologikal yang diperlukan dan menambah elemen bertoksik di dalam tanah ini. Oke, dan itu jika tahap keasidan tanah tidak diurus dengan baik, kesan baik dari aktiviti mahal yang lain seperti penanaman, pembejaan, masa dan aktiviti amalan pengurusan tanaman akan tidak dapat mendapat objektif yang lebih baik. Dan itu saja daripada saya. Oke, sekarang saya akan terangkan jenis-jenis tanaman yang sesuai untuk ditanam pada keadaan jenis tanah yang seperti ini. Jenis-jenis tanaman yang sesuai ialah kelapa sawit, koko, dan padi. Jenis padi yang sesuai pula ialah jenis padi bukit. Tanaman ini sesuai untuk ditanam pada tanah ini karena tanaman ini tidak memerlukan air yang banyak untuk terus hidup. Oke, hari ini saya akan membawa Anda untuk melihat sejenis tumbuhan yang telah mati. Tumbuhan ini mati karena tanah ini sangat beresit dan akar tidak dapat menyerap air, dan tanah ini sangat kering seperti yang Anda lihat, dan tanah ini sangatlah tidak sesuai untuk dijadikan tempat penanaman. Oke, seperti yang Anda lihat, fisikal tanah ini sangatlah keras. Akibat daripada fisikal ini menyebabkan daya resapan air bagi jenis tanah ini adalah rendah. Hal ini menyebabkan nutrien yang terdapat di dalam tanah yang akan diserap oleh tumbuhan akan hilang akibat daripada aliran air yang membawa nutrien kepada tempat yang lain. Don't overthink things, baby.